Hari ini kita nak review satu unit lori Hino baru, Hino 300 series, model XZU 600J, lori 1 tan, 4 tayar, BDM 4800 kilo. Okay. Unit ini kita pasang dengan bodi kayu yang panjang 15 kaki dan belakang kita pasangkan dengan satu tail lift atau dikenali sebagai tail gate. Model ini spesifikasi dia kita pernah cerita di video yang sebelum ini. So, link untuk video spesifikasi kita akan letak pada akhir video. Okay. So, serba sedikit kita cerita dia punya spesifikasi. XZU 600J ini dia pakai enjin 4009cc, turbo diesel dan disertakan dengan 5 speed manual punya gearbox. Dan depan dia punya braking system dia pakai disc brake, belakang pakai drum brake. So sebenarnya untuk model XZU 600J ini dia punya chassis adalah panjang 10 kaki, wheelbase 2525 mm. Tetapi kita sambungkan dia ke chassis 15 kaki, wheelbase 3500 mm. Okay. So kaedah sambung chassis ini semua dilakukan oleh bengkel yang diiktirafkan oleh JPJ dan Puspacom. Kaedah sambung chassis ini tidak salah di sisi undang-undang. Ini ialah bodi kayu 15 kaki siap dengan satu tail lift di belakang. Dan di bodi ini di sebelah kanan dan kiri ada dua pintu, bahagian depan dan bahagian belakang. So ketinggian pintu sekeliling ini ialah tinggi dua kaki. Kita boleh tengok sini sampai sini dua kaki. So dia total kanan dua pintu, kiri dua pintu. Saiz panjang untuk bodi ini daripada luar depan hingga belakang termasuk dengan tail lift ialah panjang 14 kaki 7 inci. Dia punya panjang termasuk dengan tail lift. So pintu sisi memang ada lock slot in macam lori kargo yang biasa. Okay. So kita boleh tengok inilah dia punya tail lift. Dan lebar untuk bodi ini ialah 6 kaki 5 inci daripada luar kanan ke luar kiri. So lebar luar bodi ini mesti sama lebar dengan platform untuk tail lift di belakang supaya dia akan nampak seiras daripada belakang hingga depan. Ini ialah jenama PHE punya tail lift, model PHE S1001. Okay. So tail lift punya saiz ini ialah dia punya lebar 6 kaki 5 inci sama macam lebar body. Ketinggian dia untuk platform tail lift ini ialah 4 kaki. So tail lift PHE S1001 ini ialah dia boleh naik muatan maksimum 1 tan. Okay. Dan untuk operasi tail lift semua ini kita tidak perlu pakai PTO sebab dia pakai motor direct sambung dengan bateri punya voltage untuk operasi. Ini ialah pandangan sebelah kiri untuk lori ini. So, sebelah kiri pun sama dengan sebelah kanan. Dua pintu juga. Dan di sini ialah control panel untuk tail lift. So, kita tunjuk cara-cara untuk operasikan tail lift ini. So, tail lift ini memang datang dengan kunci. Dia punya kunci ini ada safety pin. Dan kunci dia kita mesti masuk di dalam lubang dia. Ini ialah lubang kunci. Kita masuk, kita pusing. So maksudnya kita dah bukakan voltage untuk tail lift ini. Okay, kita dah buka kunci. Tail lift ini memang boleh operasi masa kenderaan dimatikan enjin. Sebab dia tak pakai kuasa enjin, dia hanya pakai kuasa voltage daripada bateri sahaja. Kita dah buka kunci, kita buka dia punya safety lock belakang. Sebelah kiri punya safety lock.
sebelah kanan punya safety lock. So, ini ialah safety lock dia dan ini ialah pemegang untuk tail lift. Tak nak bagi dia jatuh masa kenderaan bergerak. So, kita pastikan kunci dah buka, safety lock kiri kanan dah buka. Ini ialah control panel dia. So, tutup dengan satu pintu, kita buka. So, dia ada dua jenis control panel. Satu, kita boleh control butang yang berada di atas lori. Satu lagi, kita boleh operasi dengan dia punya control yang ada wire. Ini ialah control panel dan instruction yang ada pada atas lori. Okay. Jenama PHE, capacity untuk tail lift ini 1000 kilo sama dengan 1 tan. So, dia ada tunjuk dia punya load chart. Bahagian mana dia boleh angkat muatan yang berapa berat. 1 tan 600 kilo, 450 kilo. Okay. Dan ini ialah dia punya ukuran. So, dia ada 3 butang dan dia ada instruction untuk tunjukkan setiap step macam mana nak operasi dia. So, satu lagi kita tengok, ini ialah dia punya control yang satu lagi yang ada wire punya. Ini ialah senangkan pengguna operasi di tepi lori. Okay. Kita akan operasi dengan control panel yang ada wire ini. Kita buka tail lift ini, kita ikut arahan yang ada pada menu dia. Kita buka, tekan dua butang. So, tail lift ini tak pakai PTO. Dia hanya pakai electricity daripada bateri lori sahaja. Okay, kita dah buka tail lift, kita dah ratakan. Sekarang kita turunkan. Okay, kita tekan down untuk turunkan ke atas lantai. Okay, situasi ini tail lift dah diturunkan. Lepas tu kita nak serongkan dia punya platform. Okay, kita dah serongkan dia punya platform. Masa ni pengguna boleh tolak troli naik ke atas atau motor naik ke atas. Lepas tu kita ratakan balik. Platform kita dah ratakan, kita naikkan balik tail lift ini untuk tutup. Okey, kita naikkan sampai maksimum level dia dan dia akan henti sebab dia ada satu mounting di bawah untuk hentikan tail lift ini dan satu mounting getah di bahagian atas. Masa ni kita akan tutup. Okay, kita tutup dan rapatkan hingga mounting getah atas. Situasi ini kita dah tutup dengan sepenuhnya untuk tail lift ini. Kita lockkan dia punya safety lock. Okay, safety lock dah lock. Kita tutupkan kunci dia. Okay, kunci dah dikeluarkan, safety lock dah kunci semua. Masa ni tail lift dah selamat ditutup dan lori ini selamat untuk bergerak di atas jalan raya. Untuk PHE tail lift ini, dia punya platform kita pakai mouse tube platform. Dia punya lebar untuk platform ini ialah 6 kaki 5 inci. Macam kita cerita sebelum ini, dia sama lebar dengan body lori. Dan dia punya ketinggian untuk platform daripada atas ke bawah ialah 4 kaki. So, platform ini kita boleh pilih sama ada nak aluminium checkers plate punya platform atau mouse steel checkers plate punya platform. Tetapi unit ini kita pasang dengan mouse steel checkers plate punya platform. Lantai untuk lori ini di bawah adalah lantai papan kayu. Kita lapik dengan mouse steel checkers plate daripada belakang hingga depan. Okay, dan frontboard kita buat style kayu jarang. Okay. So, panjang dalam yang boleh pakai net daripada frontboard hingga belakang tidak termasuk tail lift ialah 14 kaki 4 inci. Dia punya net size yang boleh pakai. Untuk setiap pintu,
Pengikat dalam sepatutnya kita pakai kayu untuk mengikatkan dia. Tetapi unit ini kita pakai mouse view plate bar untuk kan jadikan dia punya pengikat. Kenapa kita nak pakai mouse view plate bar? Ialah kita nak dapatkan lebar yang maksimum untuk dalam yang boleh pakai untuk lori ini. So, dalam yang boleh pakai lebar untuk lori ini ialah 6 kaki 3 inci. Tadi dia punya luar punya lebar ialah 6 kaki 5 inci. Dalam boleh pakai punya lebar ialah 6 kaki 3 inci. Kan? Lebar dia agak luas sikit sebab kita pakai tiang mouse steel plate bar yang nipis untuk jadikan pengikat untuk setiap pintu. Review kita hari ini untuk lori Hino 1 tan XZU600J pasang dengan bodi kayu panjang 15 kaki dan satu tail lift di belakang serta cara-cara untuk menggunakan tail lift sampai sini sahaja. Sekian, terima kasih kepada semua sebab menonton.